Mi laksa goreng dengan Miss Chicken Scramble Eggs. Mula buat. Saya guna botan mi laksa keluaran Vermi sebab dia lebih kasar sikit. Kalau korma suka yang halus, guna parrot mi laksa. Rebus 20 minit, bilas dan tuskan. Campurkan telur dengan Miss Chicken, sebut lada putih, kacau rata, kemudian goreng macam kita buat scramble eggs. Angkat dan ketepikan. Kisarkan bawang putih, cili merah, cili padi, tumis sehingga naik minyak. Masukkan air yang dicampur dengan kub pati ayam. Trik caramel sauce, sos tiram, kicap manis, cili sauce. Sebut lada putih, minyak bijan, kacau rata, tuangkan ke dalam kuali. Biarkan dia mendidih sekejap, masukkan mi laksa dan Miss Chicken Scramble Eggs. Kacau dan goreng sehingga semuanya sebati, masukkan tauge dan kucai. Api besar, korma goreng kejap je, sayur tu tak lelayu. Dah siap. Mi laksa goreng dengan Miss Chicken Scramble Eggs ni sedap korma. Yang tak sedap kalau kita scramble kehidupan orang lain.